ni kan. Lock, lock. Hello. Yep. Yeah. Wah, business lah. Sini, sini. Semua kosong saya ni tu. Semua kosong kan? Betul. Good. Cepat lah. Mana sekarang? Alhamdulillah kita dah selamat sampai di Doha dan selesai solat duha. Oh, gila. Alhamdulillah selamat sampai. Sekarang kita nak pergi ambil tiket Nubal dengan pergi kat gate. Tiket Nubal. Special stuff. Special lah. Tiket gede lah je. Kau actually kat tengah kan, kau gerak pergi window kan. Okay, dah sampai. Yeay. After 1 year sequence. Bin Alia Airport. Welcome to my room. This is your room? Follow me. Follow you. In the airport, we got two. Is it? To the right? Oh my god! Eh, kau pernah ni? Bau agak. Bau. Anjing. Cak bau eh. Cicak. Bau.
kau dah tu. Tak mahu salah nak ambil. Actually, orang baru tu. Not bad lah. Tak nak tanya-tanya kan? Memang semua buat gini pun. Kau tanya-tanya sikit. Nak tukar duit kena ada hobi lah. Pakai yang ni lah belakang. Kecil ke apa?